kembali lagi dalam NRT Network kami, Pro Twins. Okey, kepada peminat di luar sana yang ingin melihat full video Sarang Heyo, boleh klik kat belah sini. Okey, kepada semua yang ingin belajar cara bermain lagu Sarang Heyo, boleh klik di sebelah sini. Okey, kepada yang ingin menghafal lagu Sarang Heyo, liriknya ada di atas sini, boleh klik kat sini. Okey, kepada semua yang ingin dapatkan lagu Sarang Heyo atau membeli lagu Sarang Heyo, boleh dapatkan di iTunes, linknya ada di bawah sini. Okey, terima kasih kepada semua yang menyokong Pro Twins dan teruskan menyokong kami. Jangan lupa subscribe channel kami. Jumpa lagi.